Musim baru Next Topmodel nak mula lah. Tapi rupa kat sini sama je macam dulu. Bilik ni pun bilik sama macam dulu. Tapi tengok ni, lantai kapet dah tak ada lah. Sedihnya. Rau tak berubah langsung. Dia kena komen semua benda kecil. Gabi, saya happy lah awak dah balik. Macam mana awak berlayar naik kapal? Hebatlah. Saya berkawan dengan kapten kapal tu. Sekarang dia nak berlayar balik. Sebab tu saya ada masa kat Playmobil City. Gabi, saya pun happy lah. Awak dah balik. Musim baru pun nak mula. Musim yang lain dari sebelum ni. Hello semua. Selamat datang ke musim baru dari Playmobil Next Topmodel. Kali ni kita ada edisi kanak-kanak. Kita ada model-model yang bawah umur. Peserta-peserta muda kita akan berdepan dengan banyak cabaran. Semua sekali kita ada 8 kanak-kanak perempuan. Kenapa tak ada budak lelaki yang ikut serta? Mungkin musim akan datang. Sekarang kita nak berkenalan dengan 8 peserta kita. Ini pun mereka. Ini Caroline. Boleh juga panggil dia Karo. Sekarang peserta seterusnya. Ni Pia dari Playmobil City. Selamat datang. Ni pula Jessica. Peserta seterusnya ialah Luiza. Selamat datang. Okey, kami dah tunjuk separuh dari peserta-peserta kita. Sekarang separuh yang kedua. Ini Annalena. Hai. Banyak budak perempuan yang comel-comel. Sekarang seterusnya kita ada Aileen. Selamat datang. Sekarang peserta yang ketujuh. Selamat datang, Cora. Sekarang peserta terakhir kita untuk hari ini. Ni Hana. Okey girls, sekarang semua dah ada kat sini. Jom berkumpul untuk ambil gambar kumpulan. Okey girls, semua tengok depan kat kamera. Tolong senyum ya. Macam manalah ni, semua kanak-kanak 8 hingga 10 tahun. Mesti bising nanti kan? Saya tak sabar nak tengok Kim Rosa besar macam ni. Dia pun nak jadi top model tak? Okey, baik semua peserta perkenalkan diri dulu. Awak boleh mula, Hana? Hai, saya Hana Vogel. Umur saya 9 tahun. Saya dari Playmobil City. Hobi saya menunggang kuda, main dengan adik-adik saya, dengan jumpa kawan-kawan. Hai, saya Cora. Saya 8 tahun. Saya paling suka tengok kartun kat wayang. Suka tengok filem animasi. Hai semua, saya Aileen. Saya 10 tahun. Saya pun dari Playmobil City. Saya paling suka jumpa kawan untuk menari. Saya pandai menari. Hai, saya Annalena. Bila besar nanti, saya nak jadi mermaid. Saya suka laut. Saya paling suka pergi aquarium dengan atuk saya. Hello semua, saya Luiza. Saya 9 tahun. Saya paling suka naik basikal. Hai, saya Jessica. Saya pun 9 tahun. Saya suka beruang panda. Hai, saya Pia. Saya pun 9 tahun. Saya pun dari Playmobil City. Hobi saya kacau budak lelaki kat sekolah. Haha. Hai, saya Caroline. Boleh panggil saya Karo je. Saya pun dari Playmobil City. Saya 9 tahun juga. Hobi saya menunggang kuda dengan berenang. Tahun ni kita memang ada peserta-peserta yang menarik lah. Diorang semua sangat berbeza dan sangat menarik. Kami nak tahu peserta mana yang awak paling suka. Tulislah kat komen kat bawah. Kami menunggu komen dari awak. Kita jumpa kat episod yang akan datang. Banyak cabaran yang menanti korang. Jumpa lagi lain kali. Bye. Oh, excitingnya. Saya masuk Next Topmodel KIDS lah. Lepas ni macam mana pula?